Ambil stiker ni, lepas tu kita tampal belakang. Kalau nak korang selalu batuk-batuk, aku recommend korang pakai stiker ni. Jangan risau, stiker ni dia 100% organik. Dan stiker ni tahan selama 12 jam. Dan dalam setiap kotak ni dia ada bagi 3 sachet. Dan setiap sachet tu dia ada 2 stiker. Cara nak pakai senang je. Korang ambil satu stiker tu, korang koyak. Lepas tu korang letak dekat belakang badan anak korang ataupun dekat bahagian depan dada dia lah. InsyaAllah benda ni lepas pakai memang jadi. Aku dah pakai banyak kali dah. Jadi kalau korang nak beli, aku dah sediakan link dekat bawah. Korang klik dekat situ, okay? Bye-bye.